Macam ga E. Tak ada orang dalam site. Tak ada orang dalam site dengan aku. Kau seorang. Tak ada nak dengan kau. Oh, sorry. Spike planted. Tadi dah gila apa? Yeah, yeah. Aku flash. Wait. Bomb variasi. Hello. Stop. Kena. Ini dulu satu dulu. Oh my god. One enemy remaining. Oh, kita sana. Let's go. Let's go. Let's go. Classic Spectrum. Nari sana. Nari. Inspect. I need this. Opening.